And so guys, so hari ni saya nak ajar cara-cara nak buat scale calibration pada grinder K64 dan K90 Gravimetric. Dua-dua cara dia sama sekali. Okay, so first thing first, kita kena pastikan portafilter holder kita fit dan tegak untuk pegang kita punya portafilter supaya kita dapat bacaan yang lebih tepat. Next, kita boleh masuk ke bahagian setting dan cari scale calibration. Okay, sebelum kita nak mulakan, pastikan compensation confirmation ni 0.0. Letak portafilter, tekan tracing grinding cup. Okay, bila bunyi dah berhenti, kita boleh masukkan kita punya standardized weight calibration. Okay, kemudian tekan placing weights. Okay, bila dah selesai, kita boleh ambil, masukkan semula, tarik keluar portafilter, masukkan nilai 0.0, tekan OK dan tekan home button. Siap? Macam mana? Simple kan kita nak calibrate dia punya weight sensor? So, see you guys in the next video.